Akidah Salafiyah beriman melihat Allah di akhirat dengan mata secara hakiki berdasarkan hadis-hadis sahih dengan kaifiyah yang layak bagi Allah. Itulah pegangan Ustaz Salman Ali. Sementara Ustaz Noor Derus meyakini Allah ciptakan imejnya yang diletakkan dalam mata. Imej itu katanya tidak berarah, tidak berjisim dan dianggap literal. Maka Ustaz Salman bertanyakan soalan logik menurut standard Ustaz Noor Derus sendiri dan mendedahkan kepincangan akidah Ustaz Noor Derus. Ustaz Salman bertanya yang dilihat di akhirat adakah makhluk ataupun Tuhan? Ustaz Noor Derus dengan sedikit lambat menjawab Tuhan. Seterusnya, mukmin melihat Allah di akhirat kelak. Ya. Apakah mereka melihat makhluk ataupun Tuhan yang dilihat itu? Tuhan. Ustaz Salman bertanya apakah Tuhan boleh dilihat? Ustaz Noor Derus menjawab boleh. Yang dilihat Tuhan. Jadi Tuhan boleh dilihat. Boleh? Ustaz Salman bertanya apakah Allah dilihat dalam arah? Ustaz Noor Derus menjawab tidak perlu pada arah, tidak pada pantulan cahaya dan bukan jisim. Pada arah ataupun tidak pada arah? Tak ada pada arah mana-mana pun. Tidak perlu arah, tidak perlu pantulan cahaya. Tidak Macam mana perlu boleh Tuhan itu berjisim. Ustaz Salman bertanya bagaimana melihat Allah tanpa arah. Ustaz Noor Derus tidak menjawab, sebaliknya mempersoalkan kenapa penglihatan mesti dengan arah. Macam mana boleh lihat tanpa arah? Macam mana nak lihat? Lihat dengan mata Allah. Kenapa hadkan penglihatan hanya kepada besi berarah? Di sini Ustaz Noor sudah kena perangkap dengan logik dia sendiri. Bagaimana sesuatu itu boleh dilihat tanpa arah? Kesemua benda yang dilihat mesti ada arah samada dalam satu arah atau semua arah. Kalau tiada arah, maksudnya imej itu tidak dilihat. Tidak dikisah samada imej itu terpapar di mata, di hati atau di mimpi, semuanya mesti dalam arah. Sebab itulah ketika PMT mengkritik Ustaz Noor Derus berkaitan isu menetapkan arah di hadapan Allah di hari kiamat, dia kelihatan marah dan hanya mampu berkata, "It doesn't deserve my response." Ustaz ada video baru Pro Media Tajdid. Dia letak Ustaz cakap dalam debat tu, kita nanti akan berdiri di hadapan Allah. Akhirnya Ustaz Noor mengaku kita akan berada di hadapan Allah. Jadi ada jihad. Orang komen sikit. It doesn't deserve my response at all. kenapa kelihatan marah Ustaz? Bukankah hari itu Ustaz menyindir Ustaz Salman kerana marah? Bukankah Ustaz Noor Derus sendiri ajukan soalan-soalan berikut? Kalau ambil bahasa secara zahir, ada dalam hadis sahih yang tidak boleh ditolak, Allah di depan. So soalan dia, you ambil literal ataupun tidak? Dan tanya orang awam. Tanya orang awam. Kalau you nak beristilah dengan orang awam, tanya orang awam. Di depan secara literal tu maksud dia apa? Kita beritahu budak-budak, Allah dekat depan bila solat. Dia akan faham apa? So kalau you tak payah secara literal, selesai masalah. Mengaku saja. Jadi Ustaz Noor Derus di hadapan Allah literal atau tidak? Kena kata kiasan. Tapi kalau dilihat dengan gerakan jari Ustaz Noor Derus, tak mungkin ia kiasan. Kita semua akan depan Allah seorang-seorang. Depan Allah seorang-seorang. Depan Allah seorang-seorang. Ustaz Noor Derus dalam perdebatan Facebook bersama Ustaz Ansari Taslim sendiri mengaku bahawa isu arah bukan isu besar kerana ia amrun iktibari. Berdegar-degar hentam Salafi pasal arah, tapi akhirnya arah itu sendiri tidak wujud secara objektif. Seterusnya Ustaz Salman bertanya apakah melihat Allah dengan mata. Ustaz Noor Derus menjawab lihat dengan mata. Penglihatan itu makhluk dan dicipta Allah untuk manusia. Lihat dengan mata ke? Betul, lihat dengan mata. Allah boleh ciptakan penglihatan pada mata tanpa jisim, boleh tanpa tak lihat? Ini kita bukan cerita pasal Tuhan. Tuhan ada perkara-perkara yang mustahil pada manusia, tidak mustahil bagi Tuhan. Tak, Allah cipta kepada manusia, untuk manusia. Penjelasan Ustaz Noor Derus jelas kontradik. Dalam dialog, penglihatan itu makhluk, tapi ketika sesi live katanya imej yang dicipta itu adalah Allah sendiri, kononnya itu pandangan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Okay. Imam Abu Hasan Al-Asy'ari kata, kita akan melihat Allah dengan mata dekat akhirat. Dengan mata. Tapi dia jelaskan. Dengan mata, tapi tanpa arah, tanpa pantulan cahaya, tanpa jisim. Sebab dia kata Allah boleh saja
buat image letakkan di mata kita. Yang benar itu bukan pandangan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Dalam kitab Makalat Al-Islamiyin, beliau sendiri menisbahkan pandangan itu kepada Bakriyah yang menyatakan Allah menciptakan imej, dengan imej itu kita melihat Allah. Kelompok Al-Bakriyah berkata, Allah benar-benar akan mencipta suatu imej pada hari kiamat. Allah dilihat melalui imej tersebut. Allah juga akan bercakap dengan makhluknya melalui imej tersebut. Persoalan yang masih perlu dijawab, imej yang diciptakan itu Allah atau makhluk? Jika imej itu makhluk, maka kita tidak melihat Allah. Jika imej itu Allah sendiri, maksudnya Allah ada rupa yang boleh dilihat. Kesemua ini bermasalah jika mengikut logika Ustaz Noor Derus. Soalan ini ditanya ramai orang di Facebook dan Ustaz Noor Derus langsung tak menjawab. Sebaliknya, hanya dikiaskan dengan bacaan Al-Quran yang masih dianggap kalam Allah walaupun manusia yang baca, sedangkan ketika kita baca Al-Quran tiada siapa mendakwa mendengar suara Allah. Sebaliknya, Ustaz Noor Derus mendakwa melihat imej Allah di mata. Ketika sesi dialog, Ustaz Noor Derus mendakwa pula penglihatan itu dengan mata dan diciptakan Allah kepada manusia. Yang dilihat tetap adalah Allah. Ustaz Salman membidas mengatakan penglihatan hakiki adalah dengan mata yang memerlukan stimulus dari luar. Jika tidak itu bukan melihat hakiki tapi hanya bayangan dalam minda ataupun mimpi. Lihat dengan mata ke? Betul, lihat dengan mata. Allah boleh ciptakan penglihatan Boleh pada mata tak? tanpa jisim, Boleh tanpa tak pantulan. lihat? Ini kita bukan cerita pasal Tuhan. Tuhan ada perkara-perkara yang mustahil pada manusia, tidak mustahil bagi Tuhan. Tak, Allah cipta kepada manusia, untuk manusia. Allah ciptakan. Ya, So makhluk Allah yang ciptakan. diciptakan. Tak, penglihatan itu Allah cipta, tapi yang dilihat itu bukan makhluk. Penglihatan itu makhluk, yang dilihat Okey. itu bukan makhluk. Yang dilihat itu apa? Allah. Allah. Zat Allah yang dilihat. Ya, betul. Tapi tidak ada arah. Tidak ada arah. Tidak ada arah tapi dilihat. Artinya, Ustaz claim sekarang mata manusia boleh capture sesuatu tanpa stimulus luaran. Betul. Betul? Betul. Ini Dan itu kontradik. tetap dikira Ini sebagai pasal penglihatan. manusia, ini bukan pasal Allah Ta'ala. Ini contradiction. Ini bukan beyond comprehension. This is total contradiction. Why? Kalau dikatakan ini betul-betul contradiction. Sebab manusia tengok dengan mata, signifikannya adalah tengok mesti dengan stimulus. Kalau tengok dalam kepala itu lain, itu dalam mimpi. Bagaimana mata manusia dianggap melihat dengan tanpa arah, tanpa pantulan cahaya dan jisim? Bagaimana Ustaz Noor Derus menyelesaikan masalah ini? Jawapannya ialah katakan saja lihat dengan literal. Dan bila melihat Allah tu, macam mana berlaku melihat tu? Mestilah ada arah. Mestilah Allah itu ada bentuknya. Mestilah Allah itu ada tingginya. Kan? Barulah kita boleh lihat. So macam mana Asy'ariyah akan mempertahankan benda ni? Dan apakah melihat Allah secara hakiki dekat akhirat? Asy'ariyah percaya tak kita akan melihat Allah secara literal? Percaya. Kita percaya. Ini saya kata literal. Kita akan melihat Allah secara literal. Pada Ustaz Noor Derus, proses melihat dan penglihatan walaupun berbeza, kedua-duanya dianggap literal. Proses melihat dengan melihat itu sendiri, dia dua perkara yang berbeza. Gambar tu dengan proses melihat tu, dua-dua boleh dikata sebagai melihat. Ulama Asy'ariyah kata dua-dua ni adalah melihat secara literal. Perhatikan sikap double standard Ustaz Noor Derus. Ustaz Salman mengatakan Allah turun langit dunia tidak memasuki alam secara literal. Di luar dengan maksud terpisah dan turun dengan makna mendekati hambanya. Kesemua mengikuti pandangan ulama salaf. Dihamburnya dengan perkataan joke to language, paradoxical, merepek dan mengarut. Jangan kata, saya kata literal, Allah diturun ke langit bumi tapi dia tidak berada di langit bumi. This is a joke. This is a joke to language. Paradoxical. Tapi kalau Tuhan dekat atas langit, secara literal, dia mesti betul-betul dekat luar alam. Tapi bila Tuhan dekat langit bumi, dia bukan dekat dalam alam, bukan dekat langit bumi. Kan merepek tu. Itu akidah yang mengarut. Minta maaf saya kata. Tapi dia sendiri kata lihat Allah secara literal tapi tanpa arah, tanpa pantulan cahaya dan jisim boleh pula. Bayangkan contoh berikut, Encik Naki di Mesir beritahu saya dia melihat Nawawi dengan dua mata dia secara hakikat. Saya tanya dia, di mana dia lihat? Di Piramid K. Dia jawab imej Nawawi terpapar senyum di hadapan dia. Saya bantah dengan kata itu bukan lihat secara hakikat tapi setakat imej. Encik Naki pusing kata kita kena bezakan antara melihat dan proses penglihatan. Kedua-duanya literal dan lihat secara hakiki.
Saya jawab, tak kisah apa proses dia. Yang penting itu bukan hakikat. Itu lihat gambar saja. Encik Naki pusing lagi kata yang sebenarnya dia lihat dengan kalbu. Dia dapat idea ni setelah baca posting Ustaz Nor Derus yang berikut. Jika anda menganggap Encik Naki kaki putar belit dan mengarut, begitulah penjelasan Ustaz Nor Derus. Seterusnya Ustaz Nor Derus mempelekehkan turun Allah secara literal dengan kononnya nak buat interview kepada non-Muslim. Saya macam nak buat interview, go street interview, tanya orang. Tanya orang bukan Islam. Jangan tanya orang Islam, tanya orang bukan Islam. Just short interview, tanya 20-30 orang. God says that He will come down to the earthly sky, 2/3 of the night. Literally. But He's not there. Tengok apa orang akan cakap. Mudah saja nak menjawab, kita terangkan. God descends in a majestic way that does not resemble human being. He can approach us in a way that only He knows. The most important part is to focus on the mercy of God and not argue on His mechanism of descent, since our mind is limited. Sekarang giliran kita pula buat soalan interview. You claim to see God with your eyes literally, but God is not there. You claim to see God with your eyes literally but no image. You claim to see God with your eyes but that God not inside or outside of universe. No direction. You claim to see God but the image of God embedded into your eyes. Is it a dream, illusion or 2D picture? Dengan semua jawapan Ustaz Nor Derus bakal berikan, dia pasti tak mampu jawab dengan konsisten dan penuh loefol. Hentaman kepada Ustaz Salman hanya memakan dirinya sendiri. Dia guna literal tak apa, tapi Ustaz Salman tak boleh. Ayat-ayat Ustaz Nor Derus yang berikut akan kembali kepada dirinya sendiri. Mengaku sajalah, manhaj you tak boleh jawab soalan ni. Ustaz Nor Derus mempromosikan Habib Ali Bakir As-Sagaf. Sambil tu saya nak advertisement sikit. Habib Ali Bakir kan akan buat satu sesi santai terbuka. Saya jemput sahabat-sahabat untuk join sekali. Habib Ali Bakir As-Sagaf sendiri tidak kata imej Allah diletakkan dalam mata, sebaliknya lihat Allah di akhirat pada dia adalah pengetahuan tentang Allah akan bertambah, bukan secara fizikal dan melewati hati. Makna ru'yatullah secara umum adalah ziyadatul ilm, tambahnya pengetahuan kita terhadap Allah. Ahli sunnah mengatakan melihat itu adalah bertambahnya ilmu. Artinya berarti kita besok di surga itu melihatnya Allah tidak secara fisik. Tidak, akan tetapi Allah memberitahu tentang dirinya. Hanya pengetahuan saja. Hanya pengetahuan saja. Karena Anda tidak akan bisa melihat dengan fisik Allah dengan mata, karena mata mempunyai batas. Kalau Anda melihat Allah dengan mata, dan mata Anda mempunyai batas, maknanya Allah kena ada di dalam lingkup batas mata itu. Kalau Allah berada di dalam lingkup batas mata, itulah hakikat daripada mazhab jismiyah yaitu. Lebih parah, Habib kata bukan penglihatan tapi pengetahuan yang diupload ke mata. Logik apa yang Habib guna? Ketika Allah memberikan pengetahuan tentang dirinya, tentang zatnya, lebih daripada apa yang kita ketahui di dunia, apakah itu melewati mata atau melewati hati? Itu terpulang kepada Allah, karena Allah bisa untuk mengupload pengetahuan, Allah bisa untuk mengupload ilmu, memberikan ilham, memberikan ilham, melewati apapun, melewati mata juga bisa. Ahli sunnah tidak melewati hati. Bila diteliti pandangan Habib, tidak ada langsung hikayat Allah menciptakan imej dalam mata. Pandangan Habib sama saja dengan Mu'tazilah, hanya saja dibunga-bungakan, silap-silap. Boleh jadi Ustaz Nor Derus dianggap mujassimah kalau ikut standard Habib. Kesimpulan 1, Ustaz Nor Derus gagal jelaskan bagaimana melihat Allah di akhirat. 2. Ustaz Nor Derus bersikap double standard menggunakan perkataan literal. 3. Semua kecaman kepada Ustaz Salman akhirnya terkena dekat batang hidung sendiri. Marilah kita beriman dengan akidah yang sahih. Kita akan melihat Allah sebenar-benarnya secara hakiki dengan mata kepala kita sendiri. Itulah kegembiraan yang tidak dapat digambarkan. Tinggalkankah kaifiat-kaifiat yang mengarut, merepek dan jok tu language versi Ustaz Nor Derus dan Habib Ali. Melihat Allah adalah nikmat yang Allah berikan kepada orang-orang mukmin yang memasuki syurga Allah. Dan ia merupakan kemuncak nikmat, iaitu
melihat Allah Jalla wa'ala.